Hai, Assalamualaikum. Selamat datang ke Dapur Emery's. Okay, hari ini saya nak share resepi kulit karipap yang rangup. Okay, mula-mula panaskan 3/4 cawan minyak masak. Sementara tu, sediakan 1 mangkuk yang agak besar. Kemudian, masukkan 3 cawan tepung gandum. Bila minyak dah betul-betul panas, okay, tuangkan ke atas tepung gandum tadi. So, kita gaul pakai sudip. Tujuan masuk minyak panas ni supaya kulit karipap kita akan jadi lebih rangup dan tidak mudah lemau. Bila tepung gandum tu dah bergumpal, kemudian bolehlah kita gaul pakai tangan. Seterusnya masukkan 1/2 cawan air sejuk. So kita masuk sikit-sikit and then gaul lagi. Bila dough dah terbentuk macam ni, boleh bulat-bulatkan and then rehatkan lebih kurang 1 jam. Selepas 1 jam, dough ni dah jadi semakin lembut. And then dah ready untuk kita giling pakai roller pin. Bahagikan dough kepada beberapa bahagian kecil. Nipiskan dough untuk jadikan kulit karipap. Letakkan di atas acuan karipap. Masukkan inti keledek. Sapukan sedikit air di permukaan kulit karipap tadi, kemudian tutup acuan tu. So kita tekan kuat-kuat. Buang lebihan dough. Okey, dah jadi dah 1 biji karipap. Ulang lagi step yang sama untuk lebihan dough.
Bila dah siap buat curry puff, panaskan minyak, kemudian goreng dengan api yang sederhana kecil. So selalu balik-balikkanlah supaya tak hangus. Okay, ini dia curry puff yang dah siap. So kita cuba satu. Bismillah. Okay, ini dia curry puff keledek yang rangup. Okay, itu saja perkongsian daripada Emery's Kitchen. Jumpa lagi pada video yang akan datang. Bye.